بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. طيب، نحن الآن في أسبوع الحادي عشر، وإن شاء الله في هذا اليوم أو في هذا الصباح في هذا اليوم سندرس الموضوع الأخير في هذا المادة أو في هذه المادة، وهذا الموضوع الأخير ما يتعلق في جمع التكسير. إن شاء الله سنبدأ الآن. سنبدأ بمقدمة. قال الراجحي: لا شك أن اصطلاح جمع التكسير، وهناك اصطلاح سالم، جمع مذكر سليم أو جمع معنى سليم. كلمة اصطلاح التكسير سليم، جمع تكسير dengan jamak muzakkar salim dengan jamak muannas salim. طيب، وهذان اصطلاحان يشيران الى نقطة هامة في بنية الكلمة العربية. hubung kaitnya jamak tekasir dengan jamak muzakkar salim dalam poin penting pembinaan perkataan Arab. Apa yang penting di sini nak dijelaskan oleh Ar-Rajihi. Sebagai contoh, al-muhandis, al-muhandis, jurutera, muhandis, mufrad muzakkar, okay, muhandis, mufrad muzakkar. Kalau mufrad muannas, muhaddisah, muhandisah. Kalau kita bilang ahsayna huruf, kalau kita bilang huruf ni, maka kita akan jumpa mim, ha, nun, da, sin, lima huruf. Okay. Kalau kita tengok baris dia pula, baris depan mu, ha tu baca baris atas, nun tu sakin, da tu baca baris bawah, okay, sin tu bergantung pada hujung kan, muhandisu boleh, muhandisa boleh, muhandisi. Okay. Tapi kalau kita tengok pada jamak dia, jamak muzakkar salim, muhandisuna, muhandisuna ketika marfu', muhandisina ketika nasab atau jar, maka huruf-huruf tadi, baris-baris tadi, muhandis lima huruf, baris dia bagi depan, bagi atas tadi, nun tu sakin, da tu baca bagi bawah, bagi bawah. Ketika mufrad, ketika jamak, tidak berubah. Salim. Betul tak? Ini maksud dia. Ay annal mufrad zalla saliman. Mufrad tu selamat, sempurna. Okay? Dengan jamak. Tak ada perubahan apa-apa pun. Ketika mufrad, ketika jamak. Cuma penambahan kepada di hujung je. Waw nun ataupun ya nun. Ha, ini yang dimasukkan dengan salim. Okay. Baris ketika mufrad, huruf ketika mufrad, ketika jamak, baris dia, huruf dia tidak berubah, selamat, tidak berlaku apa-apa pun perubahan, perpecahan, apa pertukaran apa-apa, maka itu dikatakan salim. Okay. Begitu juga dengan muannas, muhandis satu, muhandisat, di belakang tamak alif ta je, cuma buang huruf huruf tamak butuh je. Ada baris huruf adalah sama. Itu dikatakan taksir dengan salim, beza dia. Baik, taksir lah. Wa ala hadha nastati an nadrik anna jama' taksir maknahu anna mufradu la yaslim 'inda al-jama'. Maka sebaliknya, apa maksud taksir? Taksir maksud pertuhan. Okey. Berbeza dengan salim. Salim tu selamat. Jadi jama' taksir ialah jama' yang mana apa-apa yang berlaku pada perubahan ketika mufrad dia. Sama ada baris, sama ada huruf. Huruf ni mungkin jadi berkurangan, huruf ni mungkin bertambah. Okey. Contoh asad, asadun. Mufrad dia asad, seekor singa. Jamak dia usud. Risal tu dah berubah. Ah dengan sa dah boleh jadi usud. Berbeza dengan mufrad tadi, wa barih. Rajulun. Rajulun soalan lelaki. Tapi bila jamak jadi rijalun. Apa yang berlaku? Tiga huruf dah jadi empat huruf. Baris roh dah jadi bawah bawah. Baris depan roju dah jadi rijal. Okay. Maka perubahan ini dikatakan taksir. Berlakunya taksir. Berlakunya pengurangan, pecahan dan sebagainya. Kitabun, empat huruf. Ketika jamak jadi kutub. Berubah huruf dan berubah baris. Maka ini dikatakan taksir. Wa'ala zalik yu'arifu ulama' jamak taksir bi'annahu. Ulama' kata, apa itu jamak taksir? Jamak taksir ialah apa yang ditunjuk kepada tiga atau lebih. Jamak mestilah tiga ke atas. Bersama dengan apa-apa ma'at. Ghayuri daruri yahdus mufrad.
apa yang berubah dari segi mufrad dia. Itu takrif jamak taksir. Jadi kalau awak tanya apa itu jamak taksir, iaitu jamak yang menunjuk kepada tiga ataupun lebih, tiga, empat, lima dan seterusnya, bersama dengan perubahan yang wajib berlaku ketika pada mufrad dia. Okey, sama ada berubah dari segi baris, berubah dari segi bilangan huruf perkataan. Okey. Wasimatun nuqta, wasimatun nuqta hamah. Uhibbu an naltafitu ilaiha. Wahai anak adil minan nas, yazunu ala jamak taksir yakum ala simak. Ada yang mengatakan bahawa jamak taksir ni adalah simai. Okay? Tidak ada kaedah yang khusus. Okay? Maksudnya ada yang mengatakan bahawa jamak taksir ni tidak ada ikut kaedah. Dia hanyalah simak, samai kan. Wasahih, yang sebenarnya lah, anna hunaka jamak taksir simaiyah. Betul. Banyak jamak taksir yang simai, yang mana kita kena terima sebegitu perkataan tersebut. Wairu anna sahih adhan, tapi tidaklah semuanya simaknya, bahawa ada juga yang jamak taksir yang takhda' di kawaid, ada juga beberapa bentuk jamak taksir yang ada kaedah dia. Okay? Ya, kata, inna hadhal kawaid redah tabu kasirah. Inna la tabu ma tabu kawaid, jamak tu fil luar tu kasirah. Okay? Memang ada jamak taksir yang ikut kaedah, tapi banyak juga yang tidak ikut kaedah. Okey. Dan bahkan juga dia adalah syaz yang jarang kita dengar. Okey. Secara umumnya ulama-ulama sarah kata wasarfiyun yaquluna inna auzan jamak taksir tanqasimu qismain. Jamak taksir tersebut boleh dibahagi pada dua. Jamak yadullu yaqismun yadullu ala jumu' lah, qismun yadullu ala jumu' kasrah. Okey. Jamak taksir ada dua jenis, al-qillah dengan al-kasrah. Kita sambung ke video seterusnya.